Shalom semua. Hari ini adalah hari Ahad pertama selepas Tritunggal 14 hari bulan Jun 2020. Mari kita berdoa. Tuhan, kami bersyukur untuk hari ini kami dapat bertemu melalui video ini. Kami berdoa, Tuhan, berkatilah firman-Mu yang kami akan selidiki hari ini dan meditasi yang kami akan lalui. Kami minta Roh Kudus-Mu memimpin kami dan berbicara dengan kami melalui firman-Mu, Tuhan. Setiap orang yang akan mendengar firman-Mu akan diberkati oleh-Mu, dan biar melalui firman-Mu kami dikuatkan. Dalam nama Yesus saya berdoa. Amin. Hari ini saya ingin berkongsi daripada perjanjian lama, dari perjanjian lama, Kejadian bab 18 bermula daripada ayat 1 hingga 15. Kejadian bab 18 bermula daripada ayat 1 hingga 15. Anda boleh pause, berhentikan seketika video ini dan baca firman ini, dan selepas itu anda boleh teruskan video. Dan tajuk firman khutbah saya adalah Tuhan akan memberkati kita mengikut waktunya. Mengikut waktunya. Jadi Tuhan akan memberkati kita mengikut waktunya. Our God will bless us according to His time. According to His time. Jadi kita sebagai anak-anak Dia, Tuhan takkan gagal daripada memberkati kita. Dia tidak gagal daripada memberkati kita. Kerana kita adalah anak-anak Dia, Dia akan memberkati kita mengikut masanya. Tetapi satu perkara yang kita lihat, Dia hanya memberkati anak-anak yang mempunyai iman kepada Dia, yang meletakkan imannya kepada Dia. Jadi iman itu penting bagi kita hari ini sebagai orang Kristen. Iman, apabila kita bicarakan tentang iman, itu penting bagi kita, kerana Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang luar biasa. Jadi untuk kita menikmati Tuhan yang luar biasa ini, kita memerlukan iman dalam hidup kita. Iman itu apa? Iman itu adalah kita meletakkan iman kepada Tuhan yang kita sembah, Yesus Kristus. Jadi tanpa iman, firman mengajar kepada kita di Ibrani 11:6, tanpa iman kita tidak dapat menyenangkan hati Tuhan. Tanpa iman kita tidak dapat menyenangkan hati Tuhan. Ibrani bab 11 ayat 6 berbicara seperti itu. Jadi tanpa iman kita tidak boleh mendekati Tuhan juga. Apa gunanya? Kalau tak ada iman, memang tak ada Tuhan di hidup kita, dalam hidup kita. Jadi iman itu satu perkara yang begitu penting untuk setiap orang Kristen. Jadi hari ini Tuhan memanggil kita dan mengingatkan kita bahawa kita perlu ada iman. Dan iman itu bukan kepada benda-benda atau apa-apa, tetapi kepada Tuhan. Kepada Tuhan. Jadi kehidupan Kristen kita, kehidupan kita sebagai orang Kristen, perbuatan rohani, kita baca firman Tuhan, kita berdoa, kita dengar lagu-lagu rohani, kita mendengar khutbah melalui video seperti ini, waktu ini. Jadi ini adalah perkara-perkara rohani yang kita lakukan. Tapi perkara-perkara disiplin ini yang kita lakukan, tanpa iman, ia hanya sia-sia saja. Jadi kehidupan Kristen kita hanya seperti kehidupan seorang yang tanpa iman.
Jadi doa, firman yang kita baca, semua mesti dilakukan dengan iman, dalam iman juga, ya. Jadi Tuhan memanggil kita sebagai umatnya, anak-anaknya, supaya mempunyai iman yang kuat. Iman yang kuat, iman yang kuat. Dan kita perlu mempraktikkan iman kita. Kita perlu mempraktikkan iman kita, ya. Iman itu bukan satu perkara di sini saja, bukan satu perkara di hati saja, tapi ia perlu dipraktikkan. Jadi iman, taat kepada firman Tuhan, dua bercantum apabila kita praktikkan, ya. Iman, taat ataupun tunduk kepada firman Tuhan, kita cantum doa, ia menjadi satu perkara yang praktik dalam hidup kita. Jadi kita perlu lakukan apa yang kita percaya. Jadi jarang kita tanya soalan ini, bagaimanakah saya dapat, ya, praktikkan iman saya? Adakah saya meletakkan iman saya dalam kelakuan, dalam perbuatan, dalam percakapan, ya, dalam pemikiran saya? Di mana iman? Bagaimana saya menggunakan iman saya dalam kehidupan saya sebagai seorang Kristen? Adakah orang lain dapat melihat iman saya sebagai orang Kristen dalam hidup saya? Jadi kita jarang, ya, tanya soalan ini. Ya, kita jarang tanya soalan ini karena kita hidup, ya, begitu, ya, berterusan seperti sambil lewat, ya, setiap hari, setiap perkara. Tapi kita jarang tanya diri kita, bagaimanakah kita praktikkan kita punya iman. Jadi di bacaan hari ini di Kejadian 18 ayat 1 hingga 15, saya mau tumpukan perhatian kepada Sarah, istri Abraham. Dan kita melihat, ya, apa yang kita boleh belajar daripada dia. Jadi kita lihat di sini, ya, bahawa di ayat 10, ya, saya baca Kejadian 18 ayat 10. "9 bulan lagi aku akan kembali. Pada waktu itu istrimu Sarah akan mempunyai seorang anak lelaki." Sarah sedang memasang telinga di pintu kemah di belakang tetamu itu. Ya. Jadi Tuhan berbicara kepada Abraham mengatakan kepada Abraham bahawa Sarah akan, ya, akan berada dengan seorang anak lelaki, ya. Dan ayat 12 mengatakan seperti ini. Oleh itu Sarah tertawa dalam hati dan berkata, "Aku yang sudah tua dan layu begini, mana boleh masih ingin berseketiduran dengan suamiku. Lagipun suamiku sudah tua." Jadi apabila Tuhan bicara kepada Abraham, Sarah pasang telinga dan terdengar apa yang Tuhan bicara kepada Abraham. Dan Sarah itu ketawa apa yang dia terdengar, ya. Karena Tuhan berkata bahwa Sarah akan mengandung dan akan melahirkan seorang anak lelaki. Jadi Sarah apabila mendengar perkara itu, Sarah mula ketawa. Kenapa dia ketawa? Karena dia mula melihat situasi dirinya yang sudah usia tua, ya, dan tidak mempunyai, ya, kekuatan untuk melahirkan seorang anak, ya. Dan juga Abraham yang sudah tua. Jadi
Sarah menganalisikan situasi dirinya dan membuat kesimpulan bahawa dia tidak boleh mengandung. Itulah situasi yang benar, ya. Dia tidak boleh mengandung. Oleh itu apabila dia dengar, dia ketawa. Jadi itulah situasi Sarah pada waktu itu. Apabila kita lihat kehidupan Abraham, ya, hidupnya penuh dengan iman dan taat kepada firman Tuhan. Apabila Tuhan memanggil dia keluar daripada kampungnya dan pergi ke tanah yang dia hendak tunjuk, Abraham tunduk dan ikut arahan Tuhan. Jadi Sarah dapat melihat perkara ini juga. Dan Sarah juga dapat melihat bahawa Tuhan secara luar biasa membimbing mereka, memberkati mereka, dan juga melindungi mereka dalam segala perjalanan mereka. Jadi semua ini Sarah dapat lihat, ya, semua ini Sarah dapat lihat. Dan saya percaya Sarah pun percaya kepada Tuhan yang disembah oleh Abraham suaminya, ya. Tetapi kenapa Sarah ketawa? Dia ketawa kerana dia lihat kepada situasi pada waktu itu. Dia tidak lihat apa Tuhan sedang buat. Itu yang beda. Bedanya, Sarah sedang melihat situasi waktu itu, keadaan pada waktu itu, tapi dia lupa lihat apa Tuhan sudah dan sedang lakukan di kala mereka. Ya. Apabila kita lihat cerita ini, kita boleh, ya, lihat perkara yang sama dalam hidup kita juga, ya. Dalam hidup kita juga. Ya, perkara yang sama dalam hidup kita juga. Ya. Kita sebagai orang Kristen perlu ada iman. Sarah hanya lihat situasinya, dan dia lupa apa Tuhan sedang lakukan di antara mereka dan apa Tuhan sudah lakukan di antara mereka. Sarah dapat lihat, tapi dia tidak, ya, lihat kepada perkara itu, tapi dia hanya lihat kepada situasi yang dia hadapi lalui sahaja. Jadi kita boleh katakan bahawa iman membolehkan kita lihat perkara lebih jelas. Orang yang mempunyai iman akan meletakkan harapan mereka kepada Tuhan. Orang yang hidup tanpa iman adalah orang yang mengatakan tidak ada Tuhan. Walaupun mereka percaya ada Tuhan, tapi hidup mereka tidak akan menunjukkan bahawa ada Tuhan dalam hidup mereka. Ya. Jadi banyak Kristen, ya, hidup mereka seperti ini. Bahawa walaupun mereka percaya bahawa Tuhan adalah satu dan Yesus Kristus adalah penyelamat, walaupun mereka percaya, tapi mereka hidup seperti tidak ada Tuhan dalam hidup mereka. Tidak ada Tuhan dalam hidup mereka. Inilah bahaya. Inilah bahaya. Jadi Tuhan memanggil kita untuk menyelidiki diri kita. Adakah kita mempunyai iman? Dan iman itu dapat menyenangkan Tuhan. Adakah kita praktikkan iman kita, ataupun kita hidup, ya, sambil lewat, dan walaupun kita katakan ada Tuhan, tapi dalam hidup kita tak ada Tuhan. Ya. Jadi apa yang Tuhan janji kepada Abraham terjadi di Kejadian bab 21 ayat 2, di mana Sarah melahirkan seorang anak lelaki pada usia yang tua.
Kejadian bab 21 ayat 2, kita lihat Sarah melahirkan seorang anak lelaki pada usia yang tua. Bukan dia saja tua, Abraham pun tua. Jadi mengikut pandangan manusia, pemikiran manusia, kiraan manusia, apa yang berlaku dalam hidup Sarah adalah satu perkara yang mustahil. Bukan saja kita boleh fikir seperti itu, Sarah sendiri berfikir seperti itu, kerana dia sudah lihat dirinya sudah tua dan tubuhnya tidak mempunyai kuasa, kekuatan untuk menanggung seorang bayi. Tapi dengan Tuhan, perkara yang tidak boleh dilakukan. Inilah Tuhan yang kita sembah. Ya, ini Tuhan yang kita sembah. Jadi Sarah secara luar biasa dapat melahirkan seorang anak. Ini kerana Tuhanlah. Ini kerana Tuhanlah. Jadi pada waktu yang ditetapkan Tuhan, Dia telah memberkati Sarah. Begitu juga dengan waktu yang ditetapkan oleh Tuhan, Dia akan memberkati kita juga. Akan memberkati kita juga. Jadi Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang akan memberkati kita mengikut waktunya. Mengikut waktunya. Apa juga situasi yang kita berada, Tuhan kita tak akan berubah. Dia adalah Tuhan dan Dia masih hidup dan Dia masih berkuasa. Jadi kita sebagai anak-anaknya mesti percaya dan letakkan iman kepada Dia. Ya, apabila Raja Daud berdepan dengan Goliat, dia tak takut. Dia berdiri teguh. Jadi kita perlu berdiri teguh dalam iman kita. Walaupun situasi kewangan kita, pekerjaan kita, apa juga yang kita lalui, kita perlu sabar dan letakkan harapan dan kepercayaan kita kepada Tuhan, bahwa Dia akan memberkati kita dalam segala perkara. Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang luar biasa. Haleluya. Jadi saudara-saudari sekalian, percayalah kepada Tuhan dan letaklah harapan anda kepada Tuhan, dan Dia akan memberkati kita. Mari kita berdoa. Tuhan, kami bersyukur dan berterima kasih untuk hari ini kami dapat mendengar firman-Mu. Ajarlah kami untuk terus meditasikan firman-Mu dalam hidup kami, dan berharap Engkau akan terus memimpin kami dalam iman. Kami mau percaya Engkaulah Tuhan dan tidak ada Tuhan melainkan Engkau. Dalam Yesus Kristus saya berdoa. Amin.